بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Hadis yang terakhir dari Kitabul Iman daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dinu an-nasihah. Agama itu nasihat. Diletakkan oleh Imam Al-Bukhari hadis ini dalam Kitabul Iman disebabkan oleh kerana bahagian daripada agama itu adalah iman. Rukun agama ada berapa? Ada 3. Islam, iman dan juga ihsan. Ad-dinu, agama itu yang mempunyai 3 rukun adalah an-nasihah. Salah satunya adalah an-nasihah. Artinya nasihat itu bahagian daripada al-iman. Apakah itu nasihat? Nasihat itu daripada kata bahasa nasaha. Nasaha itu adalah artinya menyaring sari. Tahu kalau saya terbawa bahasa kampung, sudah lupa sedikit. Madu itu kalau diperas, madu daripada daripada rumah sarang itu, jatuhan yang pure itu madu. Orang yang berbuat itu untuk mengeluarkan yang sari madu, ini namanya nasahal asala, yakni memeras madu diambil yang bersih, tak diberi dengan rumahnya. Jadi yang diberikan dimanfaatkan pure madunya. Kalau ditimbang maka adalah beratnya berat mengikut madu, bukan ditimbang dengan rumah lebah itu. Ini arti nasaha. Kalau dinisbahkan kepada madu, yakni yang madu yang pure madu. Yang kedua, nasaha itu bila mana dinisbahkan kepada pakaian, ini supaya kita tahu apa maksud nasihat. Kalau nasaha thawba, nasaha athawba, athawb baju. Nasaha thawba, kalau baju koyak itu adalah dijahit. Supaya apa? Supaya tidak nampak koyak. Koyak itu ibarat daripada aib, kekurangan. Kalau baju yang dipakai itu koyak, aurat boleh nampak. Nasahat thawba, menjahit baju supaya aib orang yang pakai baju, aurat orang yang pakai baju tidak nampak. Itu diambil daripada kata nasaha. Artinya nasihat itu yang berkaitan dengan orang lain adalah kalau dinisbahkan kepada madu, maka diberikan yang paling bersih. Demikian sikap kalau orang menasihati kepada orang lain adalah dengan cara yang terbaik. Macam madu dipilih yang bersih, macam itu juga cara terbaik untuk kita menasihati kepada orang lain. Nasihat itu bila dinisbahkan kepada baju tadi, yaitu menjahit yang koyak supaya tak nampak aib aurat orang itu. Demikian juga bila mana kita menasihati orang lain, tidak mendedahkan aib orang itu yang kita nak nasihat kepada orang tersebut. Orang kalau nasihati, dia ada buat benda salah yang dia nak tegur, dia nak nasihat. Tapi kalau dia bagi tahu nasihat itu depan orang ramai, bukan nasihat ini. Dia buka aib orang ini di hadapan orang ramai. Nasihat kepada orang tertentu di hadapan orang ramai, ini bukan nasihat. Ini adalah membuka aib. Oleh karena demikian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana ingin menegur dan menasihati kepada beberapa sahabat, maka Nabi akan menegur dengan simbolik, tidak direct langsung. Kecuali dalam beberapa perkara yang Nabi yakin teguran itu kepadanya tidak menyebabkan dia itu tergores, dan juga tujuan Nabi adalah untuk mengingatkan kepada yang lain. Tapi kebiasaannya bila mana Nabi ingin menegur, ma balu qaumin, apa gerangan segolongan manusia berbuat begini dan begitu.
Tapi Nabi tak sebut individunya siapa walaupun Nabi tahu. Tujuannya apa? Cara menasihati itu adalah mesti dengan cara yang terbaik, seakan-akan ingin menutup aib orang yang dia ingin ditegur, macam mana orang menjahit baju supaya tak nampak aurat orang yang memakai baju. Itu nasihat. Faham tom? Oleh karena demikian, orang itu bila mana menasihati, ingin menasihati kepada orang lain, penasehat itu mesti menasihati diri sendiri. Macam mana menasihati diri sendiri? Pilih cara terbaik untuk menasihati. Yang kedua, kena tutup aib orang yang nak dinasihati. Dan juga tidak merasa berjasa kepada orang yang dinasihati. Ad-dinu an-nasiha. Agama itu nasihat. Subhanallah, kita di dalam Al-Quranul Karim diceritakan tentang satu makhluk yang pernah menasihati bangsanya, yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'anul Karim. Makhluk itu bukan manusia. Makhluk itu hayawan, kecil lagi makhluk itu. Tapi Allah ceritakan itu makhluk, bahkan dinamakan surat itu dengan nama makhluk tersebut. Surat apa? An-Namlu. Apa pasal surat itu diceritakan surat An-Namlu, padahal kisahnya tentang Nabi Sulaiman, tentang perjalanan kerajaan Nabi Sulaiman. Kenapa tidak diberi namakan surat Sulaiman? Wala tidak dinamakan surat Hud-Hud umpamanya, yang lebih besar sikit daripada daripada semut. Disebabkan oleh kerana satu kisah yang terjadi antara Nabi Sulaiman ketika berjalan dengan tenteranya dan melalui kepada Wadin Naml, lembah semut, kampungnya semut. Ketua semut itu berkata, "Ya ayuhan namlu, wahai sekalian masyarakat semut, udkhulu masakinakum, masuklah kamu ke rumah-rumah kamu. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduh, jangan sampai menghancurkan, membinasakan kamu Sulaiman dan juga tentera-tenteranya. Wa hum la yash'urun, sementara mereka tidak sadarkan diri." Ini semut menasihati kepada semut yang lain. "Jom masuk, selamatkan diri kamu." Masuk semua. Nabi Sulaiman mendengar itu bahasa semut. Dan kata Allah Subhanahu wa taala, "Fatabassama." Maka Nabi Sulaiman tersenyum mendengar bahasa semut. Yani diajar oleh Allah. Allahu a'lam, macam mana semut kecil tu boleh, suaranya boleh dengar sampai ke telinga Nabi Sulaiman. Maha suci zat yang menciptakan semut, maha suci zat yang menciptakan bahasa pada semut, maha suci zat yang menciptakan telinga Nabi Sulaiman boleh dengar makhluk yang kecil bercakap. Fatabassama dhahikan min qawliha. Nabi Sulaiman tersenyum setelah mendengar percakapan daripada semut tersebut. Ini Al-Quran menceritakan tentang sekali saja nasihat semut kepada semut. Allah ceritakan dalam Al-Quran dan dinamakan surat itu surat An-Namlu, supaya kita belajar daripada semut untuk menyelamatkan orang lain, untuk mendatangkan manfaat untuk orang lain. Kalau tak boleh datangkan manfaat untuk orang lain, jangan datangkan mudarat. Kurang-kurang macam tu. Darjat manusia ada 3 darjat, kata Imam Al-Ghazali. Yang pertama, darjat malaikat. Ini darjat yang tertinggi. Baik diri sendiri dan mendatangkan kebaikan untuk orang lain. Seperti mana malaikat untuk diri sendiri ibadah kepada Allah, untuk orang lain dia jaga, tunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah darjat daripada binatang yang tidak mendatangkan mudarat kepada orang lain. Ini golongan adalah seperti orang yang dia baik untuk diri sendiri, tidak mendatangkan mudarat kepada orang lain. Ini ya Allah, okeylah. Tak boleh jadi pertama, jadi yang kedua. Tapi yang bahaya yang ketiga macam kalajengking, yang dia suka sengat kepada orang lain.
tidak baik untuk diri sendiri, apatah lagi kepada orang lain. Qal fil hadis, inna syarran nas man wada'ahu nas ittiqa'a fuhsyih. Orang yang paling buruk, kata Nabi SAW, adalah orang yang ditinggalkan oleh orang lain karena orang itu berbahaya kalau didekati. Mesti kalau dekat dengan orang ini, dia mesti kasih pasal dengan kita. Akhirnya orang tinggalkan kepada dia. Pasal apa? Tinggalkan tak ada sebab. Bukan tak ada sebab, karena orang itu kalau didekati mesti datangkan bahaya. Baik ditinggalkan. Ini orang yang paling buruk, kata Nabi SAW. Faham dong? Walihada, semut mendatangkan manfaat kepada orang, kepada semut, maka Allah rekodkan di dalam Al-Quranul Karim, apatah lagi manusia yang mukallaf. Galadinun nasihah. Ditanya Rasulullah, ya Rasulullah, nasihat untuk siapa agama ini? Gal nasihat untuk Allah. Apa maksud nasihat untuk Allah? Nasihat untuk Allah adalah menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar mengabdikan diri kepada Allah. Sayyidina Isa alaihi salam ditanya oleh al-Hawariyun, "Wahai Isa ruhullah, siapakah orang yang dia menasihati kerana Allah?" Katanya, "Alladzi yuqaddimu haqqallahi ala haqqin nas." Penasihat kerana Allah adalah orang yang mengedepankan hak Allah berbandingkan kepada hak manusia. Mengedepankan hak Allah untuk disembah, untuk didahulukan, untuk dikedepankan, untuk ditaati berbandingkan kepada hak manusia. Adapun nasihat kepada Alkitab, Nabi bersabda, nasihat itu untuk Allah dan untuk Alkitab, yakni Al-Quran. Apa maksud nasihat untuk Al-Quran? Belajar dan mengajar Al-Quran. Belajar bacaan, belajar makna, belajar menghayati, mengajarkan kepada orang lain. Itu hak Al-Quran. Yang ketiga, nasihat untuk Rasul. Macam mana nasihat untuk Rasul? Bukan menasihati Rasulullah. Menasihati hak Rasul adalah menolong ajarannya, menegakkan sunnahnya, mengamalkan ajarannya, dan juga mencintai kepada Nabi Muhammad SAW. Itu nasihat untuk Rasul. Yang ketiga. Yang keempat adalah nasihat untuk para pemimpin. Nabi membahagikan nasihat untuk Allah, untuk kitab, untuk Rasul, untuk pemimpin, dan untuk orang awam. Untuk Allah sudah, untuk Rasul sudah, untuk kitab sudah. Untuk pemimpin, kata Imam Ibnu Hajar, mengatakan adalah membantu kepada para pemimpin di dalam menunaikan tanggungjawab yang dipikulkan kepada mereka, mengingatkan kepada mereka perkara-perkara yang menyebabkan mereka lalai, berusaha untuk mengajak masyarakat patuh kepada pemimpin pada perkara yang dibenarkan di dalam syarak, dan juga mencegah larinya para masyarakat untuk bangkit melawan kepada para pemimpin, dan juga membantu kepada pemimpin untuk mencegah diri mereka daripada perbuatan yang zalim. Itu adalah nasihat kepada para pemimpin. Demikian yang diungkapkan oleh Sayyidina Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari ketika mengartikan tentang nasihat kepada para pemimpin. Yang terakhir, yang kelima, afwan. Dan bahagian daripada nasihat kepada para pemimpin di sini adalah dimaksudkan juga pemimpin itu atau imam mempunyai dua makna. Imam pertama pemimpin secara umum. Imam yang kedua dimaksudkan adalah imam-imam daripada kalangan para ulama yang berusaha untuk mencari jalan keluar kepada permasalahan agama yang muncul, isu-isu yang muncul. Maka mereka para imam, para mujtahid, para ulama adalah bahagian daripada para pemimpin yang mempunyai hak untuk dinasihati. Apakah nasihat kepada mereka para ulama? Maksudnya adalah mentaati apa yang mereka punya fatwa, mendengarkan, meneladani kepada apa yang diberitahukan. Karena usaha mereka adalah ingin mencari jalan keluar kepada permasalahan yang timbul dan berbaik sangka kepada fatwa-fatwa para al-ulama yang tentunya adalah bila mana tidak bercanggah dengan dasar-dasar agama. Yang kelima, nasihat kepada awam kaum muslimin. Nasihat kepada awam muslimin adalah rahmat kepada mereka.
mengasihi kepada mereka, mendatangkan manfaat untuk mereka, mengajarkan yang jahil di antara mereka, mencegah perkara buruk menimpa kepada mereka, mencintai kepada mereka. Ini kesemuanya adalah bahagian daripada nasihat kepada awam. Subhanallah, cantik mula daripada Allah, Rasul, kitab, pemimpin masyarakat. Bukankah agama ini dah lengkap semua diberitahukan oleh Nabi SAW? Lengkap. Laqad taraktukum 'alal mahajjatil bayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Aku tinggalkan kamu dalam jalan mahajjatul bayda. Mahajjah itu jalan yang sudah terang betul, dah tak ada ragu-ragu sudah. Lailuha kanahariha, malamnya macam siang. Jalan yang kutinggalkan untuk kamu ini, kalaupun malam nampak jelas terang, macam siang. Ingat ini kiasan, tidak adanya perkara yang samar-samar, yang ragu-ragu, yang tidak jelas pada ajaran Nabi. Jelas, sehingga digambarkan malamnya macam siang, kata Nabi. Tidak ada yang tergelincir daripada jalanku ini kecuali memang orang yang dia membinasakan dirinya sendiri. Adapun nak melihat daripada ajaran yang tak jelas apa semua, tak ada, semuanya jelas. Faham tom? Gal Sayyidina Ibrahim ibn Adham, salah seorang yang ingin menunjukkan kepada kita bagaimana nasihat kepada orang awam. Ibrahim ibn Adham, seorang alim, seorang wali besar. Dia bertugas satu hari, dia bekerja untuk menjaga kebun kepada satu orang tuan yang punya kebun. Datang seorang macam Baltaji Samseng. Datang ke kampung itu, kepada kebun itu, dia beritahu, aku nak biasalah Samseng kan nak tunjuk dia punya kekuatan. Aku nak itu buah-buahan. Kata Ibrahim bin Adham mengatakan, saya ada kepada kebun ini dan saya tak ada hak untuk memberikan satu buah pun karena saya tidak mendapatkan izin. Kamu tidak tahu siapa saya, kata Samseng itu. Saya mohon maaf, saya tak boleh bagi izin. Ditampar itu Ibrahim bin Adham. Tampar sekali, tetap dia berdiri di hadapan pintu balik. Saya tidak akan izinkan kamu untuk mengambil satu buah pun juga. Tampar kali yang kedua. Sampai ketiga kali tamparan, sehingga Samseng itu pun dah melihat orang ini tegar juga, ditampar pun berkali-kali, tetap berdiri di hadapan pintu, tak bagi izin. Baik, aku tinggalkan saja. Dia pergi. Kejadian ini disaksikan oleh salah seorang. Samseng itu dipanggil. Hei, apa kamu buat? Saya hanya minta satu buah, tak dibagi sama dia. Kata orang itu beritahu kepada Samseng, kamu tahu siapa yang kamu tampar itu? Gal, saya tidak tahu. Gal, itu Ibrahim bin Adham. Namanya dikenal, tapi tak tahu wajahnya macam mana. Itu Samseng punya malu, tampar orang besar, dia patah balik, pergi jumpa dengan Ibrahim bin Adham, wal'afu, minta maaf, saya ini pukul kepada kamu berkali-kali. Kata Ibrahim bin Adham mengatakan, saya maafkan kamu bermula daripada kamu angkat tangan dan memukul kepada saya sudah maafkan kepada kamu. Bagaimana saya tidak akan memaafkan kepada kamu? Setiap kali kamu angkat tangan memukul kepada saya, Allah ampunkan dosa saya karena saya sabar menghadapi sikap kamu. Dengan sebab kamu Allah ampunkan saya, takkan saya tak nak maafkan kamu. Kamu sudah bawa kebaikan untuk saya kena balas kebaikan. Kebaikan yang kamu bagi lebih besar daripada kebaikan yang saya bagi kepada kamu. Syafaqah, hatinya Allah. Tak tahu macam mana kita nak ukur kita punya hati berhadapan dengan orang kena hon sikit saja dalam kereta kita dan melenting. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asy-syafaqah, mesti ada latihan untuk mengasihani, jangankan kepada kawan sahaja, kepada orang yang tak suka kepada kita. Kadang-kadang orang yang mengganggu kepada kita. Kita nak apa yang Allah bagi, bukan orang itu bagi kepada kita. Itu orang bagi kepada kita, habis di dunia, khalas. Faham tom?
Maka kata Jarir bin Abdullah mengatakan, saya berbayar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk salat, zakat dan nasihat. Dalam riwayat yang lain adalah nasihat kepada setiap muslim. Nasihat kepada setiap muslim. Yakni mendatangkan kebaikan kepada setiap orang Islam. Tak boleh, jangan datangkan keburukan untuk orang lain. Wallahu ta'ala alam. Bab yang berikutnya akan bercerita bab yang baru, Kitabul Ilmi, berkenaan dengan masalah ilmu. InsyaAllah panjang umur, sehat wal afiah. Kita sambung kelas yang akan datang.